Napi wa to? Iya, nene kita lewat to. Aina, nene bani pe wa tara. Iya. Nanti nene kasih, mata ini. Iya, anda wa untuk kuda jika. Iya, suku ini. Ina mata amin suku ini, wa kai suku ini. Oh, jangan tu nanya. Wa dur panu tu jumberan hor tu nanya to. Yang dia nanti ini mana? Yang dia nanti ini mana? Iya, kalau yang kita kuyu baik kita nanti ini. Jangan tu nanya suku kuyu tu. Suku kuyu tu nanti ini. Anda anda pura dill lagi orang nak. Iya. Acha acha acha. Indo acha take nak chicken kulit nampi, nak kain kulit orang kulit chicken kulit nampi, kain kulit kah kulit katni kaya katni. Ugur sandi tini. Oh. Iya. Ugur sandi. Oh. Iya. Acha anda hilang. Tak agak orang ini kita agak keikhun itu. Okey. Tadi tengok. Tengok ada. Oh, entenyo? Iya. Enten ani tak apa kau? Ah, kita akan sen tu. Ini mini batu enam cabak kita ni. Guta it biur kita ni cuma tua, hatom tua, kakak tua, aku nak. Batu enam cabak kita ni. Ini itu iram men, gaya. Hah? Gaya retua karena. Marah, ira kok pakai tay tegaya kok hangre kacih? Anjin kak tinul ba kini badan nampi ini tu orang papa otok ente gaya rek otok ente. Bugi kini. Iya tu orang ba kan. Nenin kok gonta kini nanti anyu aku nak kosong jauh kini ente nai ita tengah main nampi iye. Ente na ente ngah mau ini ria gonta ni. Apa ente tay? Kui hon kok pakai tay tegaya kok kok kini badan kacih? Inta mpi ata nak kain sen bagi. Anyo kain sen lah. Gaya aku kini cina mpi. Eh tenang, asa jawabana buana hanya amar sorry. Ini betingan kan kat. Iya, aing galti ini jawabana. Indo aing kain kiaket nari, andro na en undingin dia cebai andro jaya dia kiaket nari andro andiin gitu. Aing kaji tu kesemua tu, kaji tu aing bagon lika gitu, mana tingtai aing lom tayik nari mentah aing tu suruhat kira, yap kira mentem kau kiaket nari. Mana piar mau bati, itu kira mentah aing gongian. Indo aing cilkin dinga kira nari, mana piar mau bati, itu kira mentem gongian. Aing on ada ingkan dinga iman nari. Dengar bang kerja, anda terang hapanu menjadi anda gaya ini pasalnya na. Indo ini aming kiar ni, anya era menteri itle me awat a. Indo gaya cilik ni rezeki, anda orang ini. Cikit ayah dorang jangan payah dia kabatun. Anda hongko dorokar, hongko dorokar. Dula bantre, anj payah teru menai menteri cakar ini hilang hilang. Kanya indo. Kaje dengar tanya hilang. Kanya kanya, anya hoci ni menteri. Kaje menteri hilang. Acha ni kaya arian, ita ni arian ni. Eh, hanya galti ini tulang. Tiada galti ini. Ham gaya magu tu ene teh, ane tak meniru tu kedua. Acha galti tu alami sebiji. Entri okey tu gaya tu jangan jatuh dekat depan aja galti pelatih jana bano. Mana gaya tu okey tu galti amuru. Mana ayuh tu okey ni ane time ni tu jobber tu sebab mana halau kacau muskil cebat aja. Pada tu pada tu okey tu okey tu gaya kita tu hafuk kelana kiu cebat aja. Alah bantar tu mendoa jekit gaya tu bangku awan. Entri na nemin marang uah marde. Ayat ayat kentu okey tu honkori okey bawa rencana kacau tu uah dekoro ya. Si jana rewa rewa kerja, anda na, anda amin target tera, amin jaga kerja, amin kiamen. Mana amin tu gaya amkiya kat terbang tu kanya. Ya, anda, inca tu kanya tu kaki, gaya tu gaya aje, ini irat tanda cing galti kene. Aduh gaya tanda cing kene galti ubah kena ente, sama kita kiamen kena. Indo ay kita kah, amu jadun tanda ada niri kah? Kumar jadi coke bolu kena cah. Ya, bing bolu indo, coke tu niri tehora nama. Acha dulu. Acha hilang hilang. Nah, dah ni alai wadah, bandar kah, kah iya tu. Eh. Kau ini. Okey tu kan ini kajim tanti, okey tu kan kajim tanti. Kajim tanti. Iya, ina kita, ini kan amgu jadi nama orang berkilan cilki bawa, anda kau ni jepun ni. Na ayah dua orang jangan party kah bawa tu na, anda amma dua orang party bawa, untuknya aku terima amma jadi nama orang itu cilki bawa. Okey lo, jaga tanah mam tu. Hah? Okey lo, jaga rando. Ni tu okey ha? Ni. Ya ni kan kia juga ke buat ateng? Buat ateng kia juga ni tu, anya ni ke? Amani mana? Aini tu kono cili kene? Hah? Aini tu kono cili kene? Aini tu? Ina kita ama orang dam lele me, am tu nikah terus itu pura train mina train dubba, ni tu wara dubba aja. Aina, amu aini mina, am tu kam ada na nanti nikah kan? Hah? Am tu giu ban, am tu aini nikah nikah, cawasama kau tu mina nikah tu mina, am tu ha, nama nama lagi ekom. Abe, ama dua re, ayam ama dua re, aja jangan jitan party kah bawa na. Ni dua re aja itu pura party bawa na. Ina am tu kialit me, Cina. Amke mana ni Andre kerja tu na aduh lockdown short tu na traino bond tu na traino jalan tu na nanti muskilan raba itu na macam tu. Entah entah terang en ira kini mana? Entah kialat mana tu? Entah na agapa teri nang kita cerkil kita. Ira karya kita bukil kalan tayki na alang tu nang bukil. Bukil kat sama ke bukil kini tayin doba cipte. Kita ayuk tu ni min mani ayah ayam jaga kerja na tu kacih ni. Ayah ayah arai arai alam tambai alam tambai ayam tambai itu entah muskil terima nyo.
mana itu ini jangan kayak itu bu, itu galat itu kayak galat ikhra. Amlo mana jangan jatna jangan jatna galat bano, untuk ini itu kayak itu dunia berke galat ya mera. Hah, bol deh re, itu na itu abis lockdown he. Hah ji, itu na. Lockdown, lockdown. Amo mai chicken tayin na, baru baru chicken tayin na, amke kajim mana. Hah? Ina kita amdo kaji mereka ada kau isianu mau apa teh kagak amjo itu teh cukup tanpa amdo yang cari apa lagi tiap maling tadi waling gitu ini kata kavi kau apa tuh endo ini tuh pilot itu kan ini kan pilot apa ama dua orang Cina kau apa tuh kaji mereka kamu samjau tuh nanti ilang ya biter pak kau biter biter kau cila kaji itu nih am bau tuh iya hubaran kau kaji itu nih endo hanya wadah nih kata kita ikan oka ama wadah alangga wadah bagi kene alangga wadah jibun mana kita alangga wadah Undo ayo aku kunda jepun kita koylo itu ini mardeh. Jepun tu mina menteri kita mina alangan. Jepun mina riyo kita ambil kam samjau tu nih je alik kuah jati kuah tu. Amo kuah jati kuah tu kam ciri kelakana. Kuah jati kuah, esu je lekane amdo. Acha, ama dora honko kaku bawa ini tanda ni dora kaku bawa ni ina anum samjau rica. Ina ambal itu samjau nih, niyo bukti. Eh eh, jaga. Ama samjau ni kah, ama gigi ubanu kah. Entah iya bentana. Amju seno, amju. Alap. Alapan tapu mana ini tuh? Sudah taruh mina mina tuh. Orang alam tuh nampak. Baru baru. Orang mina mana mana. Orang mina ori. Alam tuh ori. Ko tamanya kacih. Cina mana ko tamanya? Ni tu. Alam kau mau kaya ni kiri kiri. Ada ni tu lah cina. Ni tu ni tu. Alam tu. Alam tu kan sudah pernah. Orang buk. Buk. Ucap buk. Ucap. Buk. India tu gak betul betul pun aku tak tahu. Ucapan ini, ucapan ini, ucapan ini. Orang bukit jaya bang kuaya hujung. Ucapan ini, ucapan ini.